Tasan daripada Pavitren. Baik, aksi yang ditunjukkan oleh pemain Fil Pasukan Perak ini pada malam ini. Ada kerjahan daripada Idris Ahmad, namun bola berjaya dilarikan kepada Saiful Iskandar. Ruang buat Pasukan Selangor 2. Saiful Iskandar, satu hantaran, satu jaringan daripada Gio Chatram. Ruang buat Pasukan Selangor 2. Saiful Iskandar, satu hantaran, satu jaringan daripada Gio Chatram untuk Pasukan Selangor 2 mendahului pada minit ke-80. Hasil daripada crossing yang sangat baik dilakukan oleh Saiful Iskandar dan disudahkan oleh George Teteh Akram untuk jaringan pertama perlawanan dan juga jaringan pertama pribadi pada musim ini, dan mungkin boleh menjadi jaringan kemenangan. Empat pemain melakukan benteng untuk Pasukan Selangor yang dikawal oleh Sik Izhan, Alif Zikri, Farid Kazali ataupun Hakimi Isa yang akan mengambil sepakan ini. Akan Farid Kazali yang akan melakukan tugasan ini. Ruang buat Pasukan Perak. Farid Kazali. Farid Kazali. Percubaan jaringan. Ada biasan dari bola ini. Mungkin Pasukan Perak, tapi terus saja menewaskan Stig Izhan untuk jaringan penyamaan Pasukan Perak. Betul-betul pada minit ke-88 oleh pemain Kadiat. Farid Kazali. Sekaligus mengkamatkan stadium penuh keramat untuk Pasukan Perak di Stadium Perak di Ipoh. Baru saja dimasukkan. Sebagai percuma beliau berjaya menembusi benteng pertahanan yang dilakukan oleh Pasukan Selangor. Terus meletakkan kedudukan setara seimbang di Stadium Perak. Michael Hakimi, ada benteng sepanjang dilakukan. Baik sebenarnya. Oh, buat Pasukan Perak. Hakimi manis belakangan berkeluar terus. Balik ke jari. Buat Pasukan Perak. Hakimi manis belakangan berkeluar terus. Masuk dan melakukan jaringan. Kemenangan saya percaya bagi Pasukan Perak. Inilah impact pemain. Simpanan yang dimasukkan ini pemain gantian. Farid Kazali meledak jaringan untuk Pasukan Perak. Jaringan kemenangan pada minit ke-92. Wow. Grand finale berlaku di Stadium Perak di Ipoh. Lepas ketinggalan pada minit ke-80, mereka bangkit untuk melakukan jaringan pada penghujung perlawanan. Dua jaringan daripada pemain gantian ini, Farid Kazali, dengan jaringan terbaru ini pada minit ke-92. Ini masih tambahan.